Salam sejahtera kami ucapkan kepada seazizan pensyarah pengantar falsafah. Kumpulan kami mendapat soalan, jelaskan sumbangan-sumbangan Aristotle dalam bidang fizik. Dan pilih satu daripada sumbangan-sumbangan tersebut, mengapa kami menganggap ia penting. Aristotle dilahirkan pada tahun 384 sebelum Masehi di Stagira di utara Yunani. Pada ibu bapanya merupakan anggota perubatan tradisional dan bapaknya, Nicomachus, merupakan seorang dokter yang bekerja bagi Raja Amyntas yang ketiga dari Macedonia. Ketika Aristotle berumur 17 tahun, dia diantar ke Athens untuk mendaftarkan diri di Plato's Academy. Aristotle berada di sana selama 20 tahun sebagai pelajar dan juga sebagai tenaga pengajar di akademi tersebut. Namun pada tahun 322 sebelum Masehi, Aristotle meninggal oleh karena masalah kesehatan. Sepanjang hidup beliau telah mengemukakan banyak teori. Dan antara teori tersebut adalah teori yang 4 sebab, gerakan tidak wajar, gerakan semula jadi, dan banyak lagi. Sebentar nanti, rekan-rekan saya akan membincangkan sumbangan-sumbangan Aristotle dalam bidang fisik. Antaranya adalah tempat semula jadi, gerakan tidak wajar, elemen-elemen Greek mengikut Aristotle, sfera cakrawala mengikut Aristotle, terrestrial yaitu daratan, vakum dan kontinum, gerakan semula jadi, dan teori 4 sebab. Jadi, sekarang saya akan serahkan ini kepada teman saya, yaitu Chlorina. Selamat sejahtera semua. Hari ini saya akan membincangkan serba sedikit mengenai sumbangan Aristotle terhadap tempat semula jadi. Teori Aristotle mengatakan bahwa terdapat 4 unsur untuk penyelidikan tempat semula jadi, yaitu tanah, air, udara, dan api. Bagi tempat semula jadi, bumi adalah sfera sepusat yang juga merupakan alam sekitar air. Dan ia dikelilingi oleh alam semula jadi, udara, dan terdapat api di atasnya. Oleh hal sedemikian, bumi tenggelam dalam air, air menenggelami udara, api akan naik ke udara. Segalanya bergerak secara semula jadi. Bukan itu sahaja, ia juga agak konsisten dengan pemahaman intuitif dan pemerhatian atas tentang bagaimana dunia ini berfungsi. Selain itu, Aristotle juga mengatakan bahwa bumi adalah berbentuk sfera dan bukannya mendatar, serta ia bergerak secara semula jadi tanpa bantuan sebarang objek sama sekali atau juga manusia. Teori Aristotle siap membandingkan jenis jirim bagi jasad bumi dan jasad jumantara. Biasanya, jenis jirim ini adalah tidak boleh mereput dan akan membentuk bola yang besar serta bergerak hanya setempat sahaja. Jenis gerakan ini dipanggil membulat. Seterusnya kita akan membincangkan mengenai gerakan tidak wajar. Sebenarnya, teori Aristotle telah mengatakan terdapat 2 jenis gerakan, yaitu gerakan sempurna atau dikenali sebagai gerakan wajar dan gerakan tidak sempurna atau dikenali sebagai gerakan tidak wajar. Gerakan sempurna ini adalah bergerak secara semula jadi dan mengikut daya graviti. Contohnya, apabila gunting ini dijatuhkan atau dilemparkan, ia akan bergerak ke bawah karena adanya daya graviti. Dan gerakan tidak wajar atau gerakan tidak sempurna pula adalah gerakan yang sebaliknya. Contohnya, apabila gunting ini dijatuhkan atau dilemparkan, ia akan bergerak ke atas dan bukannya ke bawah. Hal ini adalah karena terdapat adanya keperbezaan unsur. Kepelbagaian unsur adalah selain daripada air, udara, tanah, dan api. Seterusnya adalah gerakan semula jadi yang mempunyai 3 jenis pergerakan, yaitu jika pergerakan naik ke atas adalah digunakan untuk unsur api dan udara, manakala pergerakan ke bawah adalah unsur air dan bumi. Dan hanya pada karak bumi sahaja yang melakukan pergerakan seimbang maupun sama karena berada pada tengah-tengah bumi. Walaupun masih banyak pertanyaan yang belum terjawab, namun sumbangan Aristotle dengan memberi ide ini telah memberi serba sedikit untuk ahli sains bagi meneruskan penyelidikan mereka. Salam sejahtera, pada hari ini saya akan membincangkan elemen-elemen mengikut Aristotle dan juga sfera cakrawala. Aristotle mengambil konsep 4 elemen dan memperkenalkan ide bahwa elemen dapat dibezakan melalui sifat seperti panas melawan sejuk dan basah melawan kering. Api mempunyai ciri-ciri berikut seperti panas dan kering, udara panas dan basah, manakala air mempunyai ciri-ciri sejuk dan basah, dan akhir sekali tanah mempunyai
ciri-ciri sejuk dan kering. Suatu bahan secara amnya dapat diubah kepada bahan yang lain dengan mengubah suatu elemen. Sebagai contoh, jika tanah layak dipanaskan, air dalam bahan tersebut dapat disingkirkan dan menambah api akan menyebabkan bahan ini menjadi tembikar. Dalam konteks yang lebih mudah difahami, suatu bahan dapat diubah kepada bahan yang lain dengan mengubah salah satu elemen dalam bahan tersebut kepada elemen yang lain. Seterusnya, sfera cakrawala. Dalam astronomi dan navigasi, sfera cakrawala merupakan sejenis sfera hayalan yang mempunyai jari dan berpusat besar. Setiap benda di langit dianggap seperti berada di bawah kubah. Sfera cakrawala merupakan sejenis peralatan praktikal yang digunakan untuk mengukur kedudukan objek apabila kedudukan objek itu tidak dapat ditakrifkan. Sfera cakrawala dianggap mempunyai jejari yang infinity, dan oleh sebab itu, dimanapun kedudukan dalam sfera ini, termasuklah kedudukan pemerhati itu sendiri dianggap sebagai pusat. Antara satu bidang utama alam semesta fisik Aristotle adalah alam terrestrial. Alam terrestrial terdiri daripada 4 unsur, bumi, angin, air, dan api, yang setiap satunya sama ada panas, basah, kering, ataupun sejuk. Badan terrestrial dicirikan oleh pergerakan tidak berterusan, pergerakan linear, bentuk tidak teratur, dan juga mudah rosak. Keputusan yang paling bermakna bahwa Aristotle dibuat tentang yang abadi dalam dunia fisikal adalah untuk membahagikan ia kepada dua bahagian yang radikal, terrestrial yang dilanjutkan dari pusat dunia kepada sfera lunar, dan celestial yang memeluk segala-gala dari bulan ke bintang tetap. Dalam rantauan terrestrial, pemerhatian dan pengalaman membuat jelas bahwa perubahan adalah jemu, manakala di rantauan celestial ia berubah hampir tidak wujud. Pemerhatian astronomi yang diwarisi dari masa lalu meyakinkan Aristotle bahwa tiada perubahan pernah dikesan di langit. Ia disimpulkan bahwa perubahan tidak boleh berlaku di sana. Untuk memahami dunia Aristotle lebih baik, ia adalah sangat berfaedah untuk menggambarkan dahulu rantauan terrestrial perubahan, yang pada gilirannya akan menjadikan sifat yang tidak berubah dan atribut kawasan celestial yang lebih difahami. Aristotle sudah membuat jelas dengan analisis Zenon's Paradox of the Flying Arrow yang mengatakan bahwa flying arrows adalah dalam setiap saat di sesuatu tempat. Oleh itu, ia tidak menukar tempatnya pada mana-mana saat dan justru ia tidak akan bergerak. Aristotle telah membuat sesuatu analisis, yaitu pergerakan tidak dijalankan secara sekarang tetapi pada sesuatu masa. Masa itu tidak mengandungi sekarang tapi jangka masa. Kesimpulannya, Aristotle membuat sumbangan besar kepada pendidikan sains. Beliau mengubah cara belajar mengenai bidang sains fisikal yang berbeza, memberikan kaidah yang signifikan menggunakan teori dan persamaan, dan membantu pelajar memahami bagaimana mereka dibangunkan. Teori fisik Aristotle memulakan perjalanan saintifik yang akan membawa kepada sains yang kita kaji hari ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Izan bin Idris, dan pada hari ini saya akan membentangkan sumbangan-sumbangan Aristotle dalam bidang fizik, gerakan semula jadi. Teori gerakan semula jadi merupakan salah satu teori yang terdapat dalam teori law of motion yang dibangunkan oleh Aristotle. Teori ini menyatakan bahawa semua objek di bumi ini bergerak dalam keadaan semula jadi. Menurut sebuah buku yang bertajuk Understanding Physics yang telah diterbitkan oleh sebuah syarikat penerbitan New York, iaitu Springer Verlag, ada menyatakan bahawa teori Aristotle gerakan semula jadi merujuk kepada bagaimana sesebuah objek bergerak secara natural tanpa dipengaruhi oleh faktor luaran. Namun, terdapat konflik atau percanggahan pendapat dalam kalangan ilmuwan berkenaan teori Aristotle ini, yang mana teori ini tidak mampu membuktikan bagaimana sesuatu objek itu mampu bergerak tanpa dipengaruhi oleh faktor luaran, memandangkan teori gerakan semula jadi ini berkait rapat dengan gerakan ganas atau violent motion yang menekankan gerakan yang sering dipengaruhi oleh pengaruh luaran. Selain itu, sumbangan Aristotle ini, iaitu teori gerakan semula jadi, juga masih dianggap sebagai salah satu teori yang lemah. Hal ini dapat dibuktikan melalui pandangan seorang penulis yang telah menulis sebuah buku yang bertajuk Aristotle, Logics and Metaphysics.
apabila penulis ini berpandangan bahawa semua perkara semula jadi di bumi ini adalah bukan gerakan semata-mata yang jelas bertentangan dengan teori yang telah dibangunkan oleh Aristotle ini, iaitu teori gerakan semula jadi. Maka sebagai kesimpulannya, dapat kita lihat bahawa teori gerakan semula jadi yang telah diperkenalkan oleh Aristotle yang telah merujuk kepada gerakan objek-objek yang terdapat di bumi. Namun, teori ini masih agak goyah dan tidak konkret, serta mempunyai banyak kelemahan dan canggahan. Meskipun teori ini pernah diterima oleh masyarakat terdahulu. Aristotle juga mengemukakan satu teori, yaitu teori 4 sebab. Seperti namanya, mengikut Aristotle ada 4 sebab mengapa sesuatu perkara itu terjadi. 4 sebab itu adalah sebab material, sebab formal, sebab efisien, dan sebab akhir. Bagi Aristotle, teori 4 sebab ini menjawab pada soalan mengapa. Sebab yang pertama yaitu sebab material. Sebab material menjelaskan mengenai apa yang telah menyumbang membuat sesuatu bahan ataupun perkara itu. Contohnya, sebuah rumah materialnya adalah antara konkrit ataupun batu bata. Sebab formal pula menjelaskan mengenai apa yang menyumbang kepada pembentukan perkara itu. Contohnya sebuah rumah bentuk rupanya. Sebab efisien pula merujuk kepada mengapa sesuatu perkara itu dilakukan. Contohnya, kemungkinan ide rumah datang daripada seorang arkitek. Dan sebab akhir pula merujuk kepada mengapa sesuatu perkara itu diadakan. Contohnya, sebuah rumah dibina untuk beri perlindungan kepada orang-orang yang tinggal di dalamnya. Sekarang, kami akan membincangkan mana sumbangan Aristotle dalam bidang fisik adalah sangat penting. Berdasarkan perbincangan kami telah bersetuju bahwa sumbangan Aristotle yang terpenting adalah teori 4 sebab. Hal ini demikian karena teori 4 sebab ini boleh dikaitkan dengan kehidupan kita seharian. Sebelum itu, Plato pernah mencadangkan bahwa sesuatu perkara itu datang dari bentuk asalnya ataupun idealnya. Tetapi Aristotle menolak cadangan beliau. Malah, Aristotle lebih tertarik dengan masalah itu. Dan dari sanalah timbulnya ide teori 4 sebab. Mari kita menggunakan teori 4 sebab Aristotle ini di dalam pembinaan sebuah rumah. Yang pertama, sebab material. Sebuah rumah diperbuat daripada batu bata dan juga konkrit. Sebab yang kedua, sebab formal. Batu bata dan konkrit ini telah dipasang untuk membentuk struktur rumah tersebut. Sebab ketiga adalah sebab efisien. Arkitek tersebut menggunakan semua bahan-bahan dan menyatukan semua bagian-bagian tersebut untuk mendirikan rumah tersebut. Sebab final pula adalah fungsi rumah tersebut. Yang jelasnya adalah untuk melindungi penduduk ataupun orang yang ada di dalam rumah tersebut daripada cuaca, memberikan keselesaan dan sebagainya. Sungguh pun demikian, ada sebuah laman web yaitu Get Revising yang telah membincangkan mengenai keburukan dan kebaikan teori 4 sebab Aristotle ini. Menurut penulis yaitu Ellie Thompson, salah satu kebaikan teori 4 sebab Aristotle ini adalah ia sudah dibuktikan. Contohnya, kursi jelasnya dibuat daripada kayu. Dan antara keburukannya adalah tidak semua orang dapat melihat perkara yang sama. Contohnya, sebuah kursi. Ada sesetengah orang yang dapat melihat kursi itu berbentuk seperti kursi, dan ada juga orang yang tidak berpendapat sedemikian. Meskipun terdapat keburukan dan juga kebaikan dalam teori 4 sebab Aristotle ini, tetapi kami tetap berdiri teguh dalam pandangan kami, yaitu sumbangan terpenting Aristotle adalah teori 4 sebab. Sebagai kesimpulannya, sumbangan-sumbangan Aristotle ada di dalam banyak aspek, dan antaranya adalah di dalam bidang fisik. Hingga kini, sumbangan-sumbangan beliau tetap dibahas. Dan salah satunya kita boleh dapati di dalam kursus pengantar falsafah ini, di mana kita membincangkan mengenai sumbangan beliau. Sumbangan-sumbangan Aristotle, meskipun sudah lama wujud sejak sebelum Masehi, ia masih diingati sehingga ke hari ini. Sekian daripada kumpulan kami. Terima kasih atas perhatian Anda.